Kadang-kadang gelagat si kucing boleh buat pemiliknya pening kepala. Seperti aksi si kucing yang duduk di hadapan sepinggan makanan ni. Si kucing putih bertumpuk oren ni namanya Comot. Dan dia cuba nak sentuh makanan tu. Tapi kena marah pula dengan mak. Padan muka dia kena marah sebab tak duduk diam-diam. Hei! Baca lagi dia! Siapa aja?